Assalamualaikum, apa kabar anda semua? Saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda kerana masih sudi untuk menonton kisah-kisah seram daripada channel saya yang kecil ini. Ya, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana anda lah meningkatkan subscriber dari cerita-cerita seram dan juga video-video yang saya upload dalam video ini. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Dan juga saya terus mendoakan anda supaya anda sentiasa panjang umur, murah rezeki dan sentiasa sihat walafiat. Dan yang paling penting, terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Kisah beberapa minggu yang lepas tentang kisah seram yang tidak berkesudahan itu, ya, kita sambung ceritanya pada kali ini, yaitu mengisahkan tentang Siti dan suaminya Malik. Dan kisahnya, ya, minggu-minggu yang sudah anda pun ada melihat ceritanya, yaitu ketika Siti masuk ke dalam bilik air untuk buang air, tiba-tiba Siti ternampak satu lembaga yang menyebabkan Siti jadi seram, dan Siti pun menjerit meminta tolong kepada suaminya. Lantas suaminya sedar, dan daripada itu suaminya sungguh-sungguh menjaga istrinya ni supaya istrinya ni selamat, ya, dan kandungan dalam perut istrinya itu, dalam rahim istrinya itu tidak mengapa-ngapa, ya, akibat gangguan-gangguan ini. Itu sebenarnya yang Malik nak jaga sungguh. Maklumlah, ini adalah bakal cahaya mata yang pertama. Ya, sudah berapa tahun mereka mendirikan rumah tangga tidak dapat dikurniakan cahaya mata, dan inilah harapan Malik, ya. Atas sebab itu Malik pun menjemput, ya, bapa mertua dan ibu mertua kepada istrinya yang bernama Siti untuk datang ke rumahnya, ya, untuk membantu Siti. Sebab Malik tak tahanlah, ya, tak tahan dengan apa yang diceritakan oleh Siti itu. Ialah Malik kadang-kadang percaya pun tidak percaya pun tidak juga, akhirnya serba salah lah, sebab Siti meluahkan pada suaminya apa yang dia nampak, ya, apa yang dia lalui, ya, beberapa hari lepas. Tapi suaminya ni seperti percaya atau tidaklah, ya, kata-kata istrinya. Sebab itulah Malik menjemput ayah mertuanya dan ibu mertuanya, yaitu ayah dan ibu istrinya Siti. Adapun, ya, bapa mertua Malik ini adalah seorang imam di kampung, yang berpengalaman dalam soal-soal rawatan-rawatan, terutamanya seperti rawatan gangguan, histeria, kerasukan dan sebagainya lah. Ada pengalaman lah, tapi tidaklah, itu bukanlah kerja utama bapa mertua Malik, tidak, sebab dia seorang imam di masjid. Kadangkala orang panggil, ya, untuk bacakan doa selamat dan sebagainya, ya. Jadi pendek cerita, datanglah ayah mertua dan ibu mertua Malik bertemu dengan anak mereka Siti, yaitu istri Malik, dan istri Malik pun menceritakan segala-galanya apa yang dia lalui beberapa hari lepas sepeninggalan Malik, ya, pada malam itu, ketika dia membawa kenderaan sendiri balik ke rumah. Hingga kan ibu mertua Malik pun bisinglah, kenapa membiarkan Siti lah dalam keadaan syarat mengandung disuruh pula bawa kereta sendiri. Maka Malik cuma berdiam diri. Yang sebenarnya Malik tak suruh istrinya bawa kereta, ya, tapi apakan daya kan, kerana malam itu Malik terpaksa menunaikan kerja, tanggungjawab sebagai seorang suami, ya, bekerja untuk
menyerah kehidupan anak dan istri mereka sekeluarga, anak dan istrinya sekeluarga, ya. Jadi pada malam itu ayah Malik pun membuatlah sedikit rawatan untuk anaknya ini, yaitu di antara rawatannya adalah seperti rawatan biasa para parokia biasa, yaitu membaca Al-Quran, ya, jampi-jampi daripada ayat-ayat suci Al-Quran dibacakan dalam botol mineral, kemudian dia suruh Siti minum. Siti, kau minumlah air ini, ya. Moga-moga engkau aman, damai, bahagia, tak ada gangguan-gangguan lain lah, kata Siti. Baik ayah, terima kasih ayah. Maka Siti pun agak lega lah. Ibunya ada, ayahnya ada, ibunya boleh membantu dia, kan. Malam itu ibunya memasak di dapur, Siti cuma membantu-bantu apa yang patutlah. Sementara ayahnya pergi ke masjid yang berdekatan dengan kampung itu, ya. Setelah selesai makan malam, ayah Siti belum balik lagi, masih di masjid. Selesai makan malam kira-kira pukul 9 malam macam tu, maka Siti pun masuk bilik Siti dan bilik ibu Siti berlainan. Ibu dan ayah Siti ada satu bilik lagi dalam rumah tu, sementara Siti dan suaminya lah. Suaminya pula, suami Siti ini tak balik lagi, ya, keluar berjumpa dengan kawan-kawannya. Biasalah laki-laki kan lambat pulang. Kebiasaannya Malik ini, suami Siti ini balik sekitar pukul 11, pukul 12, macam tu lah. Lagipun kata Malik, dia dah senang hati sebab ada ayahnya, ayah mentua dan ibu mentuanya di rumah, jadi dia pun senang hati, ya. Maka malam itu ketika Siti baring di atas katil, Siti mendengar seperti ada suara orang mengaji Quran, ya, seperti ada suara mengaji Quran dekat tingkap tempat Siti baring itu, ya, dekat tingkap, dekat Siti baring itu. Sebab katil Siti, ialah biasa rumah ada tingkap kan, dan katil itu berhampiran dengan tingkap. Dengar sangat suara orang mengaji Al-Quran, tetapi bila Siti perhatikan perlahan-perlahan, suara orang mengaji Quran tu seperti orang itu membaca surah Al-Fatihah. Orang itu membaca surah Al-Fatihah, tetapi surah Al-Fatihah yang dia baca tidak sama dengan surah Al-Fatihah yang biasa dia dengar dalam TV ke, ataupun orang-orang masjid baca ke dan sebagainya, yang biasa dia dengar. Tak sama, bunyinya lain, nadanya lain, bahkan dibaca dalam keadaan sepatah-sepatah. Jadi Siti pun heran lah, ya, menyebabkan Siti mula dah seram, ya. Bacaan tu lain macam. Bila Siti amati sungguh-sungguh bacaan tu, dia kata begini, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Macam tu satu-satu, menyebabkan Siti jadi takutlah, seperti orang yang baru belajar membaca Al-Quran lah, tapi suara tu suara dewasa, orang laki-laki. Kata Siti, siapa pula membaca malam-malam ni? Siti tengok jam dekat pukul 10. Tapi Siti sangka baiklah, mungkin dia kata jiran sebelah. Tapi jiran sebelah takkanlah terdengar suaranya begitu jelas, sebab jarak rumah Siti dengan jiran sebelah jauh, ya, lebih kurang 50 meter jaraknya. Takkanlah boleh dengar suara macam tu jelas. Siti dengar lagi sekali, Siti amatilah bunyi itu. Sungguh Al-Fatihah dibaca seperti orang yang baru belajar membaca. Tetapi yang menggerunkan Siti, di hujung ayat itu suara tu menyeramkan, seperti begini, Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Tiba-tiba suara menjadi kuat, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lantas bila Siti dengar itu, Siti dah tak tahan dah. Siti tak tahan, takut seorang diri dalam bilik. Ya, maka Siti pun menjerit minta tolong. Tolong ibu, tolong ibu. Ibu dan ayah Siti terkejut mendengar suara Siti yang menjerit itu, lantas tergesa-gesa berlari datang ke bilik Siti. Ada apa Siti? Ada apa Siti? Kata ayah Siti. Siti kenapa? Bu, kata Siti. Ya, ada orang mengaji Quran dekat tingkap ni. Tapi ibu dan ayah Siti tak dengar langsung. Di mana? Kata ibu Siti. Tu dekat tingkap, tak dengar langsung. Mak tak dengar ni. Ada ibu, ada ibu. Maka ayah Siti ni diam. Ayah Siti diam sambil berpeluk tubuh, melihat ke kanan, melihat ke kiri, ke atas dan ke bawah. Ayah Siti ini kan orang yang berilmu, tahu. Pelan-pelan ayah Siti pejamkan mata, kemudian ayah Siti buka tingkap. Cup. Bila buka tingkap, ayah Siti jengukkan kepalanya keluar tingkap. Tak ada apa-apa juga. Masya Allah, kata ayah Siti. Tutup tingkap. Dia kata, nak, ini kalau ayah perhatilah nak, gangguan ini seperti makhluk jin. Apa ayah? Jin. Ya nak. Tapi macam mana pun anak Siti, jangan hati. Besok Siti kena mandi. Malam ni ayah akan baca surah-surah Al-Quran berkaitan dengan rawatan ni, ruqyah ni. Kemudian ayah hembuskan ke air bersama dengan limau. Besok Siti mandi ya. Moga-moga gangguan tu hilanglah. Tak adalah. Ya, insya-Allah, kata Siti. Terima kasih ayah, terima kasih ayah. Kemudian air penawar yang ayahnya bacakan yang tadi itu dibagi minum Siti, dan ibunya baring sebelah Siti. Tak lama kemudian sampailah Malik. Malik pun terkejut. Kenapa ni Siti? Ayah, ibu, kenapa? Apa yang dah terjadi? Apa yang berlaku? Kata ibu Siti, Malik, engkau ni pun satu hal juga. Dah engkau tahu istrimu ni syarat mengandung. Yang kau tinggalkan tu kenapa? Ha? Kata ibu Siti memarahi Malik. Malik pun tertunduk, maafkan abang Siti, ayah maafkan Malik, maafkan Malik ya, insyaAllah. Malik pun tadi tu sebenarnya ikut dengan kawan-kawan, ada sambutan hari jadi kawan tu, tapi tak apalah, lain kali Malik tak keluar lagi ayah Siti. Macam tu, kata ayah Siti. Macam tu lah, dah tahu isteri tu mengandung macam tu, jagalah. Baik ayah, baik ayah. Maka malam tu alhamdulillah Siti pun dengan Malik dan ibu dan Siti dapat tidur lena sampailah ke esok hari. Esok hari alhamdulillah dimandikanlah Siti dengan air penawar dan sebagainya. Maka Siti pun bertambah segar dan ada keyakinan lah, moga-moga benda tu tak berlaku lagi ya. Cuma petang hari itu ibu Siti tak kawan dengan Malik untuk pergi ke pasar, karena ibu Siti kata ada barang-barang, bahan-bahan yang nak beli, pertama untuk masak malam ni, yang kedua ayahmu tu suruh belikan. Dia minta lah, dia kata kalau ada daun pandan, akar pokok limau purut dan batangnya sekali yang berduri itu bawa ya.
untuk rawatan katanya, 5 perut sekali lah, macam tu. Kemudian ketika dalam perjalanan, Ibu Siti nampak pula jirannya dahulu, ya, jirannya dulu lah, sebab Ibu Siti pun dulu tinggal di situ kampung tu. Jumpa simbang-simbang, ajak pulang, ya, ajak pulang ke rumah. Jirannya ni bersama dengan suaminya. Suaminya orang Om, kalau di Sabah panggil Om, ataupun Timur, istrinya orang Indonesia. Datang ke rumah tu, simbang, makan malam. Alhamdulillah Siti dengan suaminya di bilik. Tiba-tiba malam itu, tiba-tiba terdengar bunyi dentuman, ya, seperti dentuman petir ataupun kilat yang sangat kuat. Terkejut, Siti terduduk, semua terkejut dalam rumah tu. Kata kawan Ibu Siti, orang Indonesia tu kata, masakan ada kilat sambung malam-malam ni? Ada kilat? Masakan ada kilat? Ada petir? Tadi saya datang sini tak ada mendung kok. Macam mana ni? Kata suaminya. Iya, saya pun lihat juga. Apa hal ini? Kata Ayah Malik, jangan hiraukan itu. Mungkin tadi tak ada mendung, sekarang sudah mendung, mungkin sekejap lagi hujan. Minum. Lama tidak jumpa ni, minum. Tengah-tengah minum, ada lagi dentuman. Tapi ni kali bukan dentuman petir atau kilat atau guruh, tapi seperti ada sesuatu yang dihumbankan di depan rumah mereka itu, dekat pintu masuk rumah. Ya, seperti ada satu benda yang dihumban dengan kuat, seperti batu besar. Bam! Gitu. Apa hal ni? Kata Ayah Malik. Jadi yang Om ni dengan istrinya pun orang Indonesia ni kata, bagus saya tengok. Kata Ayah Malik, jangan tengok dulu, nanti besok pagilah. Kalau macam ini, kata Ayah Malik, bagus kamu tidur sinilah, jangan balik. Ini lagi pun sudah malam, ya, tengah malam, tidak bagus, tidur sinilah, besoklah baru periksa apa itu. Iyalah, ya bapak, ya ibu, kami pun tak mau balik, bikin takut ini, bikin takut. Ada apa di luar pak? Ada apa di luar ibu? Kata orang Indonesia dengan suaminya. Tak apa, rehat ya. Lepas minum ni, masuk ini bilik, boleh rehat. InsyaAllah besok pagi baru kita periksa apa benda itu. Maka besok paginya menjelang subuh, selesai subuh, matahari dah mulai terbit, cepat-cepat Om ni dengan istrinya Indonesia tu buka pintu, tengok apa benda yang jatuh bising sangat depan pintu masuk tu. Dan apa tu? Bila mereka lihat keluar, tak ada apa-apa. Masya Allah, tidak ada apa-apa pun, tanda apa semua tidak ada. Pelik. Kemudian tak ada pun hujan, bekas-bekas hujan ke tanda basah kerana akibat hujan tidak ada. Bahkan Om ni pun pergilah ke rumah jiran sebelah rumah Siti dan Malik ini, tanya, semalam ada tak kamu dengar itu bunyi petir kuat? Bila semalam? Tidak ada. Betulkah? Jangan bohong, yang benar. Betul pak, tidak ada, kata jiran sebelah. Ya, bikin heran juga ya. Bila balik jumpa dengan bapak Siti dan Ibu Siti, dia pun ceritakan. Maka pahamlah ayah Siti, yang semalam mereka dengar itu bukanlah bunyi petir yang sebenarnya dan bunyi guruh yang sebenarnya, tapi itu adalah gangguan jin kepada keluarga mereka. Ya, maka ayah Siti pun menjadi bingung. Dah mandi Siti, dan dimandikan, diandai ru'yakan, apa lagi yang nak diganggu oleh makhluk ini? Biasanya pengalaman ayah Siti, kalau orang kena gangguan macam ini cepat hilang bila dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran, tapi tak hilang. Maka Om ni dan istrinya orang Indonesia penasaran. Pak, Bu, saya sangat penasaran Bu. Mungkin malam ini saya tidak bisa pulang lagi. Bolehkah saya tumpang sini? Kata Ibu Siti, lagi bagus kamu tumpang sini, sebab ada kawan kami, ya. Bagus. Tapi kami tak bawa makanan dan kami tak tukar baju Pak. Macam mana?
Soal makanan tu biasa. Di sini rumah jangan takut, makanan banyak. Baju tu, baju boleh pakai, itu baju makcik itu pakcik. Saya sendiri pun ada. Terima kasih Bu, terima kasih Pak. Sebab Om dan isteri penasaran. Dia mau tahu apa sebab itu. Sudah lama mereka duduk di kampung itu, tidak pernah mendengar benda seperti pelik-pelik dan ajaib seperti ini. Maka malam itu, seperti biasa, dia selesai makan, simbang-simbang, ya. Bapak Siti duduk di ruang tamu membaca Quran. Malik dah tak keluar dah. Sejak peristiwa malam tu, Malik takut keluar rumah. Dia sentiasa bersama istrinya. Takut-takut istrinya diapa-apakan. Ya. Kemudian begitu juga Ibu Siti dengan Indonesia, perempuan Indonesia pun sama, simbang-simbang, ya, di kawasan dapur. Tiba-tiba kata Om ni, kata, saya ni agak capek lah Pak, Ibu. Capek. Kenapa capek? Om, dari kemarin saya ni tak mandi-mandi. Pakaian saya ini, badan saya jadi bau Pak. Biasa, sini pun boleh mandi. Tapi saya tak biasa Bapak Ibu. Saya sebenarnya mau pulang dulu, ambil saya punya pakaian, boleh? Nanti saya datang balik lah. Kalau kau betul-betul mau pulang, kata Ayah Siti, nak balik betul-betul boleh. Silakan, ambillah pakaian kamu. Iyalah sebentar ya, saya keluar dulu. Bila Om ini keluar rumah, buka pintu rumah Malik dan Siti, buka saja, terkejut Om ini kerana di depan rumahnya ada sepasang kaki yang sangat besar. Besar kaki itu, sepasang kaki. Ish. Terkejut. Pertama dia pikir apa benda menghalang dia jalan daripada keluar daripada rumah tu. Tiba-tiba dia nampak kaki yang sangat besar, sebesar bus ekspres kaki itu. Bila dia dongak ke atas, dia tak nampak badan dan kepala kaki itu, tidak nampak. Dia cuma nampak kaki dan betis yang begitu tinggi, besar dan panjang, hinggakan badan dan muka, ya, makhluk itu tak kelihatan. Maka menggigillah Om ni, menggigil takutan. Lantas dia lari untuk pergi ke rumahnya, ambil pakaian dimaksudkan tu, tapi tak kesampaian. Padahal rumahnya tak jauh daripada rumah Siti dan rumah Malik, tak jauh. Lebih kurang ada 5 rumah. Maka rumahnya lah Om tu. Aduh, tak dapat, tak kesampaian, tak dapat. Seolah-olah seperti dia disesatkan jalan, ataupun ialah tak panis sampai-sampai. Akhirnya dalam keadaan putus asa, dia pun patah balik masuk ke dalam rumah. Sampai ke rumah dalam keadaan tercungap-cungap, mukanya pucat, tak bercakap langsung, sepatah tak bercakap. Ayah Siti tegur, Om, kenapa Om muka pucat? Kenapa? Katakan. Dia tak boleh bercakap. Dah lama dipaksa tak boleh cakap. Akhirnya Bapak Siti bagi dia minum air penawar, dan ketika itu baru dia boleh bercakap. Bapak, saya enggak boleh bicara Bapak, agak susah bicara. Kenapa Om? Ceritakan. Bapak, aduh Bapak, saya ternampak tadi. Nampak apa? Ceritakan. Saya nampak Bapak Ibu, saya nampak di depan rumah Ibu Bapak kaki yang besar. Aduh, apa saya tidak boleh berkata, tak boleh bicara. Masya Allah, kata Ayah Siti, benda ni dah melampau ni, kata Ayah Siti. Aduh, macam mana? Tak apalah, Om tak payah balik. Kalau nak mandi. Maka Ayah Malik pun suruh Malik, kalau kau ada baju lebih-lebih tu bagi pakai Om untuk malam ni. Baik Ayah. Maka Malik pun ambillah pakaian sesuai. Kemudian selepas tu Om pun mandi. Dan malam itu Ayah Malik, tak seorang imam ni tak tidur malam tu. Lepas Isyak, lepas makan, dia terus sembahyang hajat, berdoa, baca Quran semahu-mahunya lah. Sungguh-sungguh dia baca Quran surah-surah yang khusus untuk rawatan dan gangguan. Lepas tu malam tu juga dia pagar rumah.
pagar sekeliling rumah itu menggunakan ayat suci Al-Quran yang dia pelajari sungguh-sungguh, sembahyang sunat, hajat dan sebagainya, mohon pada Allah, keridhaan Allah, supaya dielakkan daripada gangguan pada istrinya. Oleh kerana tersangat letih, maka malam itu ayah Siti terlelap Malam tertidur. itu dia bermimpi. Ayah Siti ini yang bermimpi. Dalam mimpi itu dia jumpa seorang laki-laki, ya, yang besar, yang gagah, menceritakan. Dia kata, Wahai hamba Allah, kenapa kamu takut? Apa yang kamu takutkan? Kata makhluk ayah itu, Malik ini dalam mimpi itu mengatakan, kamu siapa? Kamu siapa? Aku tak kenal kamu. Punya akulah penjaga, pengawal anak kamu Siti. Aku datang sini untuk mengawal dan menjaganya. Aku jin daripada pemeliharaan Siti, kerana Siti pernah mengambil aku, ya, sebagai menjaganya. Iaitu aku jaganya daripada kecil sampai dia kahwin, sampai sekarang tak lama lagi akan dapat anak. Maka aku kawal dia. Aku tidak ganggu dia, cuma aku kawal dia, aku jaga dia. Masya Allah, kata Bapak Siti, bolehkah kamu tolong jangan ganggu anak saya, ya, baliklah ke tempat kamu, kembalilah ke asal kamu, jangan ganggu. Aku ada sebagai ayahnya, aku akan bantu anak aku akan bantu, aku akan jaganya, dan aku ada Allah SWT yang mampu menjaganya. Hai hamba Allah, aku pun Islam, kamu pun Islam, aku pun ada Allah. Tapi aku tidak boleh pergi meninggalkannya setelah dia membuat perjanjian padaku. Melainkan dia putuskan perjanjian ini, barulah saya boleh pergi. Maka selepas itu ayah Siti pun terjaga, terbangun dan terjaga daripada mimpi itu. Maka keesokan harinya, apakah yang akan terjadi dan apakah ayah Siti ceritakan pada keluarga mereka? Saksikan sambungannya cerita ini pada siri-siri yang akan datang, kerana ceritanya panjang lagi, belum selesai lagi, ya, belum selesai. Saya rasa ada 4 siri ini. Kalau nak ceritakan juga maka panjang sangat. Sehingga bertemu di siri akan datang. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa like, subscribe dan share. Terima kasih, ya. Anda lah yang membantu menaikkan, dan Anda jugalah yang membantu untuk saya lebih fokus kepada cerita-cerita seram ini. Sekiranya tontonan-tontonan ini, ya, sangat memberangsangkan. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.